Assalamualaikum geng. Hari tu kita cuba masak payak payak yang kita beli di market ni long. Hari tu kita masak terjun je. Palahnya si buang, okey. Kita ada bawang putih, bawang merah, cabai, serai. Mun ada tomato, boleh pakai tomato juga, okey. Jom lanjut kita tumbukkan dulu. Kita tumbukkan dulu dah bawang semua. Dah cabai, okey. Jom lanjut. Okey geng, tu adalah bahan-bahan yang kita telah tumbuk. Okey. Kita mau halus sikit boleh. Tu. Payak masak terjun tu dengan payak. Payak merah yang kita bawa beli di market Nelong. Okey, lanjut. Kita nak tumiskan dulu bahan-bahannya, okey. Jom. Okey geng, kita panaskan minyak dahulu. Okey. Biar minyaknya panas dulu. Okey. Kita masak payak terjun. Resepi terbaru Abang Yan. Okey, minyak pun dah panas. Jom kita masukkan bahan-bahan yang telah kita tumbuk tadi. Okey, kita gaulkan biar sebati. Okey, gaulkan biar sebati geng. Kalau ada tomato, simpan tomato pun boleh. Ada sos tiram, simpan sos tiram pun boleh. Okey. Okay. Kita simpankan kunyit sedikit. Okey. Wow, baunya geng. Baunya naik ke atas geng. Geng, kita gaul-gaulkan biarnya sama rasa. Okey. Oh, ini halo. Okey geng, kita simpankan sedikit air. Wah. Okey. Simpankan sedikit air dan kita gaul. Kita gaulkan. Manis. Oh, kunyitnya ada kekurangan ni. Okey, kita simpan sedikit kunyit. Kurang kuning. Okey, geng. Duk masak terjun geng. Payak masak terjun. Okey, okay. Kita simpan garam dan ajinomoto secukup rasa. Simpan garam. Simpan aji. Okey, kita gaul. Okey, payak masak terjun kita silam lagi masak. Okey, lanjut. Tada, payak merah kita sudah masak. Okey geng, jom tunggu kita nak makan tengah hari kita. Itu adalah masakan masak terjun Abang Yan. Okey geng, sampai situ aja kita pun video. Okey, jumpa lagi.